juga dia menyampaikan anu. Jadi so kita pun nakkan pahala tuan-tuan. Ya, kita nakkan pahala. Nak bersedekah duit tak ada. Nak berinfak duit tak banyak. Nak baca Quran belum tentu kita rajin. Nak sembahyang sunat duha dua rakaat pun dah banyak. Nak zikir tahlil lepas sembahyang subuh berumut. Dah balik berumut dengan jemaah. Ampunlah imam. Ya, tiap hari tahlil 100. Dekat terbit matahari barulah berdoa. Orang nak cepat pergi kerja ni. Lagi-lagi esok kat sekolah kan. Orang nak hantar anak pergi sekolah. Kita ni sebesar-besarnya semuanya tak. Tak aje. Jadi tak mana yang kita rajin, insya-Allah kita menghadiri majlis alhamdulillah tuan. Jadi tuan-tuan, hadirilah majlis ilmu tanpa mengira siapa dia. Tak kira siapa pun. Ustaz Ibrahim, Tuan Guru Ibrahim, Ustaz atau Tuan Guru Ustaz Ibrahim Ustaz ke Ustaz Tuan Haji Muhammad Azmi Abdul Hamid ke Ustaz Zainul ke Ustaz Sumuhi ke, tak kira lah siapa pun, kita hadirkan lagi. Kalau ada inisiatif sikit, beli kamera. Kamera ni bukan je mahal. Cuma kata ya. Mungkin-mungkin ada kamera lagi murah daripada ni. Ini pasal kita beli brand Sony. Handphone kita pun Sony tu yang bela. Tak pakai lagi tu cuti panjang WhatsApp. Sebab handphone Sony ni agak mahal. Dia punya skrip dia pula rosak pun nak repair agak mahal. Haa, tuan-tuan. Dan tapi kalau brand yang biasa, ada lagi murah tak? Kamera ke handphone ke, ada lagi murah. Beli kamera sebiji ni, kaki kamera ni baru RM50. Kad reader baru RM10, eh saya kawan. Kad reader baru RM10, laptop, eh saya cikgu kata laptop. Mana boleh tak ada laptop, mesti ada laptop. Ha tu. Christian Movie Maker, cukup lah. Itu modelnya. Buat channel surau kita sendiri, surau istimewa. Nah, channel itu mana-mana kuliah di surau kita masuk dalam YouTube. Sebar-sebar. Buat surau ni antara surau yang aktif dalam kawasan-kawasan Air Guning ni tuan. Lebih aktif daripada masjid kita sendiri pun. Nah, ya, kalau kata saya malam ni tak dapat hadir, nak cari tarikh kosong. Jangan usik Isnin sampai Jumaat. Semua dah keluar. Sabtu Ahad boleh Ustaz. Tapi kalau ada penduri nasib lah Ustaz. Macam tu pula. Kalau penduri Ustaz kena hafihkan waktu Isyak lah. Sebab lepas Isyak sekarang ada jemputan penduri. Mereka penduri doa selamat. Macam tu pula. Okey. Mana surau tuan-tuan ni? Aktif tuan. Ya. Yeah. Jadi apa salahnya kita guna, apalah baikan, ada langkah baiknya kalau keaktifan surau ini dikongsi bersama dengan orang-orang di luar sana. Macam di Pinang, mereka buat Zoom kuliah kan, semua mesti mana-mana Ustaz Fawaz Macan, Datuk, Haji Syamsuri Ahmad, Syekh Zainul Asri Rahli, semua masuk. Ustaz Nazrul Nasir, semua masuk dalam Zoom kuliah. Sebab dia ada tim dia yang pergi merayau ke rata-rata masjid dan surau di utara, di Pulau Pinang, di Pulau Pinang khususnya untuk merakam kuliah dan dimasukkan dalam semua kita pun. Saya dah minta mula cara jadi cukup senang, cukup mudah. Ya, tapi yang saya punya tak apalah, tak payahlah tu. Boleh share lah, boleh kita boleh bagi share. Yang lain Ustaz, yang lain yang tak datang, yang bawa kitab saja je tu, kitalah yang ada inisiatif untuk merakam kuliah semua. Itu yang datang untuk kita kongsi. Tuan Guru Haji Ibrahim, Tuan Guru Ustaz Haji Ibrahim Bistar pun begitu kajian. Dia buat sendiri. Dia merakam, rakamkan kuliahnya dan masuk dalam dalam YouTube, dalam Facebook untuk disebar-sebarkan. Kadang menyedari betapa masa sangat mencemburi kita. Inna a'mara ummati baina 60 wa 70 atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Semuanya umur-umur umatku kata Nabi sallallahu alaihi wasallam antara 60 hingga 70 tahun. Sikit pun sini. Kita mengaji pun bukan lama. Ya.
Ada orang mengaji sampai pukul 11 lah, tak ada tuan. Pukul 9 dia dah mula dah tengok jam. Bila dia tak lebih nak ambil. Pukul 9 baru 1 jam lebih. Kalau dibuatnya ustaz tengah jumpa pukul 11, ustaz kami balik dulu lah. Lagi pun ustaz rakam kan, takut kami boleh follow. Ustaz rakam, ceramahlah seorang-seorang di sini. Ustaz pretendkan lah, ustaz anggapkanlah kami ni ada, sedangkan kami dah balik lah. Jangan pula kan. Jadi kita dah tuan ya, sebagai perempuan iman kita pada pagi ini, pada pagi ini, pada malam ini silapkan. Kena edit ni. Kata sebab pagi ini tu kena edit balik tu. Baik tuan-tuan, kita teruskan pengajian kitab kita, kitab Tengkman Haji jilid 4. Cikgu lagi 5 minit standby. Dia akan berhenti 29 minit 50 saat. Elok cikgu duduk belakang. Dekat kamera tu dia tulis, bukan dekat jam cikgu tu tulis. Dekat kamera kita dia sebenarnya cikgu kan, cikgu ni baik dengan saya. Banyak pahala cikgu dapat. Tak dapat kantor, saya balik tengok kamera dapat pahala. Nampak. Berapa minit sekarang? 27. Lagi 2 minit standby. Aku tak nak buat tau. Nak tekan mana? Ya? Tekan mana? Nanti tak apa, nanti 27. Maknanya nanti cikgu bila dia dah terus tunggu sedia, tunggu SD hijau tu, untuk cikgu tekan yang atas. Ada switch yang atas susah. Yang kiri tu jangan, kerana itu kan punah masa depan. Yang kanan ni. Baik. Kitab pengajian kita malam ni, Tengkman Haji jilid 4, berkaitan dengan undang-undang kekeluargaan atau dalam kitab asalnya Al-Ahwal Asy-Syakhsiyyah. Yang muka surat 116. Betul eh? Tuan-tuan ya? 116. Betul. Kita bincang 114. Okey ke? Hal yang bisu-bisu pun saya dah cerita dah bulan lepas. Yang kata bisu-bisu boleh. Rasa dah cerita dah bulan lepas. Kan? Dah cerita kan? Dah cerita. Jadi buku surat 116 lah. 1.1.1.2.3 hijab dan kabul dalam berturutan. Okey. Baik. Pengarah-pengarah kitab ni, ya, ada 3 orang. Al-Syeikh Dr. Mustafa Al-Qib, Al-Syeikh Dr. Mustafa Al-Buwak dan Al-Syeikh Ali Asarbadi Hafizahullah Ta'ala. Kita dah sama-sama doa yang dua daripada mereka ni, Dr. Mustafa Al-Qib dan Al-Syeikh Ali Asarbadi ni, dalam naungan rahmat Allah SWT, dipelihara oleh Allah SWT daripada perbuatan mereka yang zalim dan kejam. Sebab situasi di Syria sekarang ni, orang ni memang tak duduk di Syria. Syekh Quraib Rajih pakar Al-Quran dan Qiraat. Ada tak sini bisa kan? Syekh Quraib Rajih. Dia mengajar menurunkan sanad surah Al-Fatihah.